Hello and Namaskar, welcome to my YouTube channel, guys. Tapale swagat cha ismi weapon haina. I'm not going to be able to do it. What are you doing?
Tapi di sana itu jalur. Rodina kosko, Rodina kosko. Rakusko. Bagus ada. Rodina kosko, Rakusko. Hana. Gua jangan kira anda lagi, na. Hana sampai ni, ini orang mana? Aku. Mana Rodina kosko angka? Anda ini bukan orang lain. Ini. Ya, kosong macam tu, mana mana, dah ada bukan bukan lah. Anak siapa anda? Lembu mana ada nak? Orang dah siapa? Kain be? Orang siapa nak balik cepat? Bukan manja. Ia ni cuma luka. Bapa mama, mana kanca, mana ini tak bina. Bagus tu sebanding kau. Aina, iya aina. Dini, bandar kita neng neng, aina tiada tuak tak meter neng, apa masuk. Bandar, aisyah ku. Bandar. Pastor. Mati ke mana lagi? Dia boleh ke? Dia boleh ke? Dia boleh ke? Adik ke? Aduh, anda cik. Apa yang kau lihat tu? Aku nak berpani dengan rumah dari kari. Agak jenis main tu? Esok malah kaya gak udi mah tanya yang segi pisah di wadah. Daniel lah, cold mana? Oh, ada ke aku nak berdaya? Masa mana dia? Aduh, bukan apa pun yang hanya. ดูยังไงนะมาไม่ทันเลยโดนสาธิตลานมาเลยนะอาบน้ำมอเตอร์มอเตอร์ลานมาเลยมอเตอร์เนี่ยมาจ้ะเขาบอกจะบากตาเคลียร์ว่าพ่อใครก็เจอเจอวันจันทร์นะเฮ้ยนะเจ้อันนี้บากตาเยอะสุดวันหนึ่งวันมันจะเลยอืมอืมเยอะอยู่นี่แหละอ๋อจุดตัวใช้กันมาใช้กันมาจุดตัวจอดีนู้นคือพูดได้กูเยอะก็จะไม่ไปกันอ่ะอืม พอที่นี่ก็บ้านเลยตัวคุณเด็กก็ไม่ใช่ไหมจ๊ะบุญมาเอาไปใช้ไหมคุณบ้านบุญจอกจะตัดจอกมาเร็วนี่นะบุญมาก็ใช้หนูอู้แต่หนูแบบ अगी देखी ये रहा सब ये तो देखा जाता ये तो हमरे बोका गोयड़ा है ना ये तो गरी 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 बांगा बांगा ये रहता देनी गांव को सीन निकाले वाले दाम निकाले हमरो